Jom kita main lepas lah, baru border buka. Apik, thank you for the gift. Apik sayur, thank you. I need beer. Ui, jangan, jangan beer sekarang. Answer, Mat. Thank you, brother. Thank you, thank you. Di rumah je. Thank you bagi gift. Wei, Apik. Thank you, Apik. Apik sayur. Eh, Apik sayur. Terima kasih. Thank you for the tennis, Apik sayur. Banyaknya bagi ki. Terima kasih. Semoga merezeki. Thank you, Apik sayur 27. Thank you, Apik sayur. Apik sayur. Aku dengar Apik sayur. Apik sayur. Bukan kau tu mutu. Apik. Yolo. Wei. Eh, serius lah. Apik sayur. Bro. Kejut, aku nak screenshot ya. Gila, geng. Apik sayur ni bukan kali-kali ni. Thank you, bro. Bro, saya follow bro. Mana nak ni? Wei, Apik. Thank you. Ya Allah. Wei, ya Allah. Okay, jalan dulu. Doa. Terima kasih. Ya Allah. Kalau tahu hari kita nak skill record, kita nak post. Kejut, oh ya Allah, kereta api tu. Aduh. Dia robak kan. Duduklah masuk. Thank you. Ia masuk hati lah. Thank you, Apik saya. Masuk hati, macam masuk bangun ni. Rempit tak. Saya yang kakai je. Saya tak ada motor nak rempit. Okay, dia sama bekerja. Semoga Mur dapat rezeki yang berkah. Amin. Thank you, Alhamdulillah. Okay lah, saya pun nak pergi kerja. Sebabkan hari ini hari Jumaat. So, senyuman pagi saya Jumaat ni. Semoga korang ni murahkan rezeki juga. Okay lah. Hebe. Thank you. Kawetin no. Apa babi? Apa babi? Tolong. Insya Allah. Apik sayur masih. Aku siapkan. Esok dah ada. Demo free je tau. Esok je tau. Kawet duduk situ kereta lah ni. Duduk main pakai kereta hari ni lagi. Baik kita apa? Duk ngapa main hari kemarin hari ni? Duk ngapa main? Siapa layu? Oi apa layu ni? Bola badminton. Badminton. Bapa ni? Bapa kata situ. Awak kebar Apik saya. Apik saya terima kasih bagi saya banyaknya bola tenis. Ya Allah banyaknya. Terima kasih Apik saya bagi rumah di Apik saya. Apik saya. Apik saya. Apik saya mana tu? Kau tak kenal lagi. Kau tak pasal tu. Wih, terima kasih tu, Apik. Apik. Tak nak masuk ke? Apik. Apik join kota, Apik. Thank you. Wih, thank you. Habis tu nak cakap macam mana? Kau tak kenal dia, tiba-tiba kau cakap. Thank you. Tak sama. Thank you, Apik Sayu. Kau tak kenal dia. Kenal lah. Yang dekat KL tu kan? Haa. Selalu dengan Hakim. Dia pernah datang Uncle Rick. Apik. Masuk. Wih, mantap tu. Trin siap. Apiklah. Wih, mantap tu, Apik. Apik, masih tu, Apik. Mantap tu, Apik. Mantap tu. Wih, mantap tu, Apik.
Gila siapa Pek. Semoga dimurahkan rezeki Pek. Semoga dimurahkan rezeki. Semoga dipanjangkan umur. Semoga dimudahkan segala urusan. Amin. Amin, amin. Itulah Mami, kau rugi turun. Cuba kau masuk balik. Mami, kau balik. Allah. Host nak juga, boleh. Eh, jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan. Host tak payah, host tak payah. Host bagi cap je. Nah. Aduh, hai. Nanti... Mantap gopek. Mantap gopek. Apek, apek, jom lah kotak apek. Semoga dimurahkan rezeki amin. Tak, apa pada host ni minta semalam kereta api. Hari ni sampai. Mantap. Mantap gopek. Mantap gopek. Mantap gopek. Murah rezeki bek. Mantap gopek. Mantap bek. Pek, pek, apek, join nak kuih. Eh, pek, thank you. Ya Allah. Mantap, yo. Betul-betul train lalu, bye. Bapak lalu, bau cakap lalu, oi. Aduh. Habis terlepas train aku. Apek datang, aku belanja dia boba, bye. Oh, apek datang nanti, nanti. Dia belanja kau boba, apek. Ha. Tak apa ni, otak-otak ke. Otak-otak. Otak-otak rasa je. Eh, Api thank you. Membongak lah sama. Ha, macam tu. Tapi tak nak layu oh, yang 488 tu. Tapi biar kan dia buat kita ronda. Kita dalam ni lah macam ni. Ha. Masih bawa kita mata hala pergi. Sehari kita nak pergi jogging. Lepas tu kita nak pergi Teluk Cepedak. Kita lajak ke Batu Hitam. Kita tanya sikit ke Tanjung Gelang. You all tak kenal saya ke? Sedihnya. Okay, bye. Ha? Asyumpa lah. Thank you. Ah, ha? Siapa ni? Apek saya. 27. Apek. Paling rempik Ahmad Motorworks. Thank you, Apek saya. Lah, janganlah Apek marah. Oh, ni. Yang apa? Yang kata stopa-stopa bukan eh? Tak stopa. Bukanlah. Bukan. Apek, thank you, Pek. Kirim murah ke rezeki. Tentang Apek Sayu. Terbaik. Uish. Baik. Uish. Baik gila, Apek Sayu. Pek, bila datang kedai, Pek? Thank you, Apek Sayu. Eh, jatuh pula. Eh, thank you, Apek Sayu. Thank you, doh. Terima kasih. Uish. Gila. Thank you, Apek Sayu. Eh, thank you doh. Actually aku buat live bukan nak give. Aku nak gaduh. Itulah gulu mandi apa mandi bunga ke? Eh, terima kasih Apek Sayur. Apek Sayur. Hai, Apek Sayur, thank you. Yami Kak Angelo. Eh, dengar tak suara? Suara dengar tak? Suara ke dengar tak? Angie, thank you. Apek, thank you so much. Semoga dimurahkan rezeki untuk hari ini. Sorry awak. Apek, thank you Apek. Wow. Islam eh. Apek sayo. Thank you Apek sayo. Thank you Apek sayo. Ya Allah, kau kasih rezeki Amila, rezeki Daniel pagi ni. Pukul 6:30, thank you so much. Apek sayo Amila. Semoga murah rezeki Apek sayo. Apek, thank you Apek. Apek saya, thank you bos. Weh jarak eh, aku tak pernah lah masuk. Eh, ini apek saya. Weh, apek saya ke ni? Apek, joki dino motor aku, apek. Weh, jarak aku tak pernah rasa apek baru first time masuk live aku ni lah. Apek, kau follow aku dulu, apek. Sebelah aku pergi. 3, 2, 1, apa benda, apek? Apa, apek? Ya Allah, apek, kau jangan jauh-jauh. Aku nak screenshot ni, apek. Nak bagi gift tour tu, sebab apa dia bagi lah? Ya Allah. Baik dah, Pek. Eh, tak pernah-pernah lah. Kan? Kau jangan macam-macam, Pek. Aku datang dari rumah-rumah nak haram-haram. Weh! Ya Allah! Astagfirullahaladzim! Pek, thank you, bos. Alhamdulillah. Rezeki Daniel aku 6:30. Mila, thank you, Pek. Thank you so much, Pek. Daniel doakan semoga murah rezeki, Pek. Semoga bengkel berjalan dengan lancar. Thank you so much, Pek. Eh, babi aku nak menangis. Ah. Thank you so much, Pat. Oh my god.
Alhamdulillah, Pat. Thank you so much, Pat. Ya Allah. Hey, aku tak tak tahu nak cakap macam mana, Pat. Tapi itu first time sebenarnya aku dapat, Pat. Karus super mana, eh? Apek sayu. Apek, morning. Terima kasih berkongsi rezeki. Oh, kio, dia tanya je. Papak dua, kan, meh? Papak dua. Thank you. Apek sayu. Papak dua. Tak juga. Apek. Hari tu saya pergi tapi. Ya, apek sayu, apek sayu. Thank you, apek sayu. Semoga dimudahkan segala urusan. Apek sayu, tadi kan, saya nampak awak dalam live. Dalam live. Siapa nama dia? Suzy, Cuji. Ha, tadi saya masuk kejap. Ha, saya nampak awak. Kanti lah. Thank you, apek sayu. Semoga dimudahkan segala urusan awak. Masuk apek. Ya, masuk apek. Masuk apek. Masuk apa? Tak perlu kau beri alasan. Satu, thank you apa? Jangan nak follow. Thank you apa? Semoga dimudahkan segala urusan awak. Ya apa? Apa? Thank you. Hai kak, awak nampak cantik hari ni. Kenapa hari ni je? Kenapa tak hari-hari sampai hati awak? Tak perlu kau beri alasan. Itu je saya tahu dari tadi. Jangan pandai lama-lama, Pek. Siapa, Pek? Saya ke? Bukan kan? Tu ya, Pek saya tu dalam tu. Pek saya. Saya nak subuh dulu, nanti jemput. Okey awak, pergilah subuh dulu. Subuh diutamakan gitu. Tak perlu kau beri alasan. Nananana. Tak nampak tren lalu ke? Weh, serius ah? Weh, serius ah? Weh, semua tak perasan. Ada tren ke? Ya Allah. Ya Allah, thank you. Thank you, Apek. Ya Allah, semoga dipermudahkan segala urusan, Apek. Ya Allah, sumpah-sumpah saya tak perasan. Terima kasih, Apek. Terima kasih. Semoga awak dipermudahkan segala urusan. Ya Allah, serius ah? L3. L3. Tolakkan dengan 4x100. Apek sayur. Terima kasih, Apek. Tolak dengan berapa? Tolak dengan 4x100 bagi 3. Apek sayur. Eh, Apek sayur tu. Gigi, bukan Jeff. Tu, Apek sayur. Agresif lah. Kerja apa? Lain lah? Tak, bola tenis. Terima kasih. Apek sayur untuk follow dia. 2, 1. Uish, kita api lah. Jalan-jalan ni. Malam ni pun buka. Terima kasih. Allahumma. Thank you, Apek. Terima kasih, Apek sayo. Terima kasih, Apek. Thank you so much. Bagi I, apa ni? Bagi I apa tu? Bagi I ball ke? thank you, Apek. Sayur. Ui, Apek saya masuk laiku siap. Apek. Yo, Apek. Yo. Full lama, Apek. Terima kasih, Apek. Ini ada lebih dua bang, eh? Ya. Serap. Sebelum ni saya turun sekali sekala tu. Eh, thank you. Eh, bapak banyak dua kau bagi. Thank you, eh. Thank you. Patutnya kalau ada bola golf kau ganti bola tenis dengan bola golf. Live. Tanya member awak kenal saya tak? Siapa? Siapa dia? Member dia banyak. Kenal je, dia kenal. Dia bagak. Morning juga. Pandai-pandailah dia macam ni. Eh, apik saya. Thank you. Ada juga kena behari kah? Abik, thank you Abik. Morning, morning. Abik sayu, terima kasih. Hai ni Encik Iti.
Okay, thank you bagi bola-bola api. Apek sayur, jual sayur ke? Peace. Peace. And banyaknya, banyaknya 24, 25, 26, 27. Apek, thank you Pek. Apek sayur. Kasih, kasih. Apek sayur. Terima kasih. Anwar, hai. Hijau, pebutins. Alhamdulillah. Terima kasih Apek sayur. Ush, tiga. Bang, terima kasih bang. For the tennis. Ya Allah, hai. Semoga diperluaskan rezeki selalu bang. Kalau abang dah kahwin, semoga abang dan isteri abang hingga apa ni? Hingga ke jannah, ha, macam tu lah. Semoga dipermudahkan. Amin. Terima kasih. Thank you for the gift. Semoga dimudahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan. Amin. Amin. Apa tu? Tak kisah. Tak kisah. Saja je. Tak saja nak hilangkan stres. Sebab lagu putus cinta je. Hey, thank you so much Apek sayur. Hey, thank you Abang Apek. Thank you Abang Mak Joy. Banyak ya bang. Semoga diurah rezeki pagi-pagi ni. Tentu kepada usaha. Apa khabar? Terima kasih bagi saya hadiah. Lagi banyak usaha anda keluarkan, lagi banyak usaha anda, you know, usahakan, lagi cepat dan banyak hasil dia. Aha. Kau dah gerak kan? Kau dah gerak? Tak gerak ni. Kau baru je. Eh, Apek sayur. Thank you. Cepat aku bagi phone. Thank you, semoga anda dimudahkan rezeki. Saya tak sangka ada untuk viewer yang boleh masuk lah saya ni. Tengok friend dia berapa ramai tu. Jadi malu lah saya. Thank you bang, thank you Apek sayur. Disebabkan banyak tu lah dah bosan makin ke pating. Yang scam. Sejak bila aku scam, mana ada aku scam? Ui. Apek sayur. Kepala otak lah dia. Idola pemotoran. Mantap lah apek. Ada apek tu. Pek, pagi pek. Tak pergi teh motor ke pagi-pagi? Terkejut koi. Gila lah Apek masuk. Apek ke? Ui, Pek! Sis lah Pek! Dapat train tu! Kepala otak dia Pek. Terima kasih Pek. Semoga lipatkan rezeki Pek. Mantap lah Pek. Semoga Apek dilipatkan rezeki Pek. Alhamdulillah, rezeki Ayin bagi-bagi. Ayin lagi casting. Casting Toman. Mentoman kita bagi-bagi.
Apek terima kasih, Pek. Semoga dia bakal rezeki, Pek. Woi, ini. Oh, dia jaga-jaga dah. Ini, bang, saya minta maaf. Saya minta ampun, bang. Kalau mahal, saya minta ampun. Saya minta maaf, bang. Tapi ini memang saya nak keras sedikit lah, bang. Ha, tadi saya bagi murah sebab harga combo, kan? Thank you bagi gift apek saya. Okay, Insta Fame masuk, guys. Apek saya tu follow back saya deh. Saya tak minta banyak follow back saya je. Order. Setting kat pula. Besi pula. Ush. Sus lah. Abang apek saya ada dalam ni. Bang, saya follow IG abang tapi saya lupa nak follow TikTok abang. Ui, bang. Ish. Serius lah. Eh, 4-3 bang ni. Uish. Serius lah bang. Abang ni tahu-tahu je birthday saya esok kan. Birthday saya 31. Bagi train terus. Ya Allah, semoga berada rezeki bang eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cakap dengan Ayib. Weh, serius. Weh, apek sayu. Weh, apek sayu masuk. Ha? Apek sayu. Apa dah cakap? Apek sayu ni bagi gift. Seriuslah. Terima kasih. Thank you, apek sayu. Screenshot. 10. Apa yang 10? Ya Allah, 9. Apa benda? Apek sayu. Dah lama tak nampak Apek. Apek, thank you for the gift. Thank you, Apek. Okay, bantu lagi. Nampak kat dalam ni lah. Faham? Ingatkan nampak kat dalam mimpi tadi. Hidup pun tak pergi. Macam mana nak mimpi? Alah. Faham? Tak tidur buat apa tu? Kerja ke? Baranglah komen abang. Gedik lah Apek ni. Apek, terima kasih kursi rezeki. Sekejap kita dah doa ke Apek ni. Apek, semoga Apek rezeki mengalir seperti air tetap yang tak pernah putus. Bahagia dunia akhirat, dipermudahkan segala urusan. Sihat selalu, panjang umur. Semualah. Okey, geng, hari ni hari awal Muharram kan? Betul tak, geng? Kita minta maaf eh, kalau kita ada salah silap yang sengaja ataupun yang tak sengaja. Amin. Dah 3-4 hari dah tak borak. Siapa ambil tanah? Ha? Siapa pemilik tanah? Estate bang. Din, selamat bekerja juga. Apek, terima kasih Apek sayur. Terima kasih. Ui, banyaknya Apek. Masih rezeki pagi. Alhamdulillah. Terima kasih Apek. Semoga sihat-sihat. Wangi-wangi. And saya handsome selalu. Apek sayur. Eh, kenyang. Kepayang perot. Hai orang Sabah, terima kasih hadir. Bantu Kak Lia Kopi Link share banyak-banyak. Kopi Link, lepas tu share banyak-banyak eh. Hey, thank you Apek sayur. Thank you Apek. Thank you Apek. Thank you Apek.
Semoga Apek dimurahkan rezeki. Pakaikan saya topi pun cantik. Thank you geng. Korang boleh follow Apek ni geng. Hitam dia 90%. Lawanya Apek. Thank you Apek. No Idayo. Pejuang-pejuang 1K yang ingin meramaikan pengikut. Show yourself guys. Irfan Manan. Nur Ain, thank you so much. Apex, thank you so much. Semoga sentiasa murah rezeki. Thank you Apek. Apek, thank you bagi apa ni, bola tenis. Thank you. Okay, terima kasih. Kecil saya kursi. Baru ambil. Thank you. Thank you. Baru pergi ke. Thank you. Jangan stop, jangan stop lagi. Sementara. Ya, semua akui bila sebut tentang dunia sementara. Bila kita tanya diri saya dan semua tuan-tuan hadirin, tuan-tuan, agak-agak kalaulah kita mati sekarang, kita dah sedia ke belum? Kalau tanya saya kata belumlah, belum. Ya. Jadi kalau kita tanya belum, nak buat apa dia? Beribadah dia. Ya, maka kalau kita kata kalau beribadah, maka beribadahlah. Oh, ustaz, saya busy ustaz. Saya ada ni, nampak tak? Kita sentiasa menangguhkan. Ya. Saat mana kita perlu segera kembali pada Allah. Kenapa kita sentiasa menangguh dalam kita nak bertaubat kembali pada Allah? Jawapannya bukan 1100 pun, bukan satu je satu. Kita menangguhkan taubat kita kerana kita rasa hidup kita panjang lagi. Kita rasa hidup kita lama lagi. Tuan-tuan, kalau yang mana orang tu dia tahu yang mana apa dia? Yang mana dia mungkin kena kanser tahap 4. Doktor kata apa dia? Doktor kata, estimate umur yang kami punya, ya, kami punya kajian ni, ilmu kedoktoran lah. Boleh hidup tinggal 2 Jumaat je, 2 Jumaat. Agak-agak kan, orang yang dia tahu yang mana dia hidup tinggal 2 Jumaat ni, dia nak pergi ke kedai-kedai kopi menyembang-nyembang kosong ke? Dia nak mengumpat membawang ke? Tak. Pasti dia akan apa dia? Dia akan melakukan taat. Dia akan apa dia? Dia akan sibukkan diri dia pada perkara-perkara kebaikan. Betul tak? Ini dia. Sebab apa kita ni boleh lalai, leka-leka? Sebab kita sangka hidup kita ni panjang lagi. Allahu Akbar. Ini dia. Hadirin hadirat yang dikasih Allah sekalian. Bila sebut tentang kematian ni, Allah Ta'ala jadikan kematian ni secara bagtatan. Secara yang mengejut. Kenapa Allah Ta'ala jadikan secara mengejut? Ini dia. Ya, kalau kita dengar je kawan-kawan kita kan, yang sekarang duduk dengan kita, tiba-tiba kita dengar meninggal dunia. Kita pun, baru je pergi kuliah subuh sama-sama. Baru je kita pergi sarapan sama-sama. Kita punya terkejut kawan kita meninggal dunia. Tuan-tuan, orang yang mana dia Allah Ta'ala ambil nyawa tu, dia lebih terkejut daripada kita yang terkejut. Kalau kita terkejut kawan kita meninggal dunia, kawan kita yang meninggal dunia tu lagi terkejut. Aku dah ada dalam kubur dah. Allah. Kalau Allah Ta'ala bagi tuan-tuan, ada mak ayah yang kembali kepada budak-budak sebab Allah Ta'ala nak bagi pahala besar untuk kita. Jaga dia, boleh basuh berak dia, boleh basuh kencing dia, boleh apa. Tu pahala besar. Tuan-tuan, kita tak perlu berkhidmat dengan mana-mana wali. Sebab ada satu orang jumpa dengan saya. Dia kata, ustaz, saya nak pergi jumpa, saya nak pergi mengaji dengan mana-mana wali dia kata. Dia kata, awak lah, saya nak khidmat dengan wali, nak masuk syurga. Saya tanya, mak ayah lagi ada dia kata. No, wali besar ada kat rumah kita. Wali paling besar ada rumah kita tu, siapa dia? Mak dan ayah kita, khidmat kepada dia. Kita dapat masuk syurga, tuan-tuan. Nah, tu. Jaga, orang yang tak soleh, yang ni orang yang payah nak jaga semayang. Payah nak jaga semayang. Tu hari ni tuan-tuan, payah nak main semayang jemaah. Sebab apa? Sayang nak tinggal kerja sampai tak mau semayang jemaah. Semayang jemaah bukan nanti di masjid surau tuan-tuan. Di mana-mana tuan-tuan boleh buat semayang jemaah. Di pejabat tuan-tuan, ada satu tempat solat, semayang secara jemaah. Dapat pahala jemaah. Semayang di rumah. Tanda rumah kita berkat, akan ada majlis agama dalam rumah kita.